Okay, morning eh. Ni saya nak unboxing satu rod eh, baru saya beli daripada Shopee, rod UL lah. Daripada Barakuda Bait and Tackle Shop eh, Kelantan eh. Okay, sekejap eh. Kita buka eh. Okay, kita buka eh, ni. Ke mana nak buka ni? Balut. Main tebal ni eh. Dia balut. Rod ni sampai Jumaat minggu lepas. Naik Senin lah. Saya cuti Senin ni. Jumaat minggu lepas saya dah berjalan eh. Bawa keluarga berjalan, jadi memang tak sempat ambil ni kat dekat tempat kerja. Bau ni, bau sampai. Rod UL juga lah. Sebab saya main UL kan. Ni daripada rod daripada Koito eh. Kita tengok lah rod apa eh. Sajalah beli Koito sebab pakai Koito okey lah. Saya sebelum ni ada pakai Koito Chromec. Dan masih pakai lagi. Koito Chromec tu. Dia ringan lah. Ringan dan tak nasak lah. Saya hentam macam mana pun. Saya renjut macam mana pun dia tak patah. Jadi saya repeat ambil Koito lah. Sebab ada satu relo, dia tak ada rod. Relo lama saya tu, Roybee tu. Roybee Treso tu. Tu ambil rod UL lagi satu. Okay, bagus lah dia balut lah. Yang pipe, yang dalam ada span. Dia jaga lah bang dia, tak nak rusak lah. Kalau tak cepat rusak, kena ni. Oh, berapa banyak span. Tengok dalam. Tak ada beg ke? Macam ni pula. Pelik lah. Banyak span dia. Haa, ni dia. Tak ada beg ke? Oh, ada beg. Dalam kosong. Okay. Ni apa benda ni? Oh, frigis sticker. Pergi stiker eh. Ni beg dia lah. Ni free gift ni. Beg apa tah. Tahu lah apa beg ni. Tak tepi dulu. Ni beg dia pun dia tak tepi dulu. Kita buka. Selalu benda ni dalam beg tau. Root ni selalu dalam beg boleh masuk dalam tu. First time dapat macam ni. Bagus lah dia balut. Ring-ring pun dia balut dengan bubble wrap. Okay, bagus lah. Macam mana pula nak buka ni? Okay, ni Koito Nectino eh. Ni. Nectino. 602 spinning eh. Ni, nampak? 602 spinning, Koito. Panjang 6 kaki lah, 602. Okay. Dengan lain 36 LB eh. Umpan ngewang 2 hingga 8 gram. Okey, kita buka ah. Tapi rod ni tak ada mahal sangat, satu lebih. Tapi dapat barang yang sebelum ni saya ada dua, saya nak ambil antara ni saya ada satu, saya ada pilihan. Rod Daiwa XULG tak macam tu lah. Tapi saya ambil Koito. Sebab apa saya ambil Koito? Sebab ring guide Fuji. Tapak seat, tapak rail Fuji. Jadi ada kelebihan lah kat situ. Saya tak cakap Daiwa tak okey. Tapi bagi saya macam lebih berbaloi lah ambil Koito. Saya buka. Sah pula buka kucing ni balik mah. Bising kucing ni. Jangan saya buka dulu eh. Okey, saya dah buka eh. Ni eh. Nampak eh. Ni tip dia eh. Halus eh.
jual eh. Tengok ring ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8 eh. Ring dia 8. Lagi banyak ring, lagi senang tali keluar. Dan lagi sedap masa, lagi yakin lah nak pam ikan. Ni eh. Dia pakai span kabus. Warna macam mana kayu lah. Ni lah pemegang. Tepat dia Fuji eh. Biar nampak eh. Ni tanda tanda bahaya ni. Maksudnya kalau tanda macam ni, kalau peti jangan pegang rod eh. Sebab dia jadi pengalih. Warna kuning hitam eh. Ring guide Fuji eh. Bukan one set Fuji eh. Oh, ring guide. Okey lah, Fuji. Okey. Ringan eh. Saiz 6 kaki, panjang 6 kaki eh. Berbaloi lah beli. Ringan. Ringan dan cantik lah bagi saya. Tapak dia bawah ni macam ni eh. PVC je. Mana kita letak dekat kayu tak tanah ke, dekat batu tak apa-apa lah. Yang bagus dia ni, ni lah. Tapak dia Fuji. Ring guide Fuji eh. Bila Fuji, kita yakin sikit lah nak pakai. Nak ketahanan dia tu. Ringan eh. Okey. Itu saja. Bye-bye.